Assalamualaikum semua. Hai, apa khabar? Okey, Ustazah harap semua sihat sahaja. Alhamdulillah dapat lagi kita berjumpa pada minggu ini. Okey, pada minggu sebelum ini kita telah belajar tentang rangkai kata, iaitu perkataan yang dia mesti ada dua perkataan. Contohnya macam bilik tidur dan bilik air. Dia mesti ada dua. Okey, pada minggu ini kita akan belajar 5 perkataan rangkai kita. Okey, jom kita tengok apa perkataan yang akan kita belajar pada hari ini. Okey, ikut Ustazah. Bagaimana kita mengeja perkataan ini? Cara cer min ya nun min. Cermin. Mim alif ma ta ta. Cermin mata. Apabila digabungkan dia menjadi dua. Satu. Cermin mata. Okay, ini pula. Kaf alif ka. Sin waw ta sud. Kasut. Ba waw bo. Lam alif la. Bola. Kasut. Bola. Okey, yang seterusnya. Pa alif pa. Sin waw su. Pasu. Ba waw bu. Nga alif nga. Bunga. Pasu bunga. Ini ialah caya ci. Lam yali. Cili. Pa alif pa. Dal yadi. Padi. Apabila digabungkan jadi cili padi. Okay, perkataan yang terakhir. Baya bi lam ya qafli. Bilik. Alif hamzah ya ra. Air. Jadi ia menjadi bilik air. Okey, itu saja perkataan yang akan kita belajar pada minggu ini. Seterusnya kamu boleh buat pada buku aktiviti muka surat 42 dan 43. Okey, terima kasih. Bye.